persembahan dalam album 15%, live 15%. Tetapi struktur kreativiti lagu itu ialah 40%. Maknanya perjalanan atau pembikinan melodi lagu itu bersama lirik 20% memainkan peranan yang sangat besar. Penyanyi ialah perantaraan. Tetapi apabila lagu itu dah masuk ke khalayak, semua akan jadi juri lah. Termasuk tuan-tuan dan perempuan. Tapi saya yakin dengan pemilihan para-para juri, Azlan Abu Hassan, Jenny Jin, LY, Cikgu Syafinas dan juga sebelah Cikgu Damien. Jadi kita telah melihat keseluruhan, mengkaji dan mengupah, menganalisa dan menyanyi di album satu hal, menyanyi di live ialah satu lagi perkara yang kita kena lihat. Yes, sangat dekat. Terutamanya 1-15 terbaik tu. Maksud saya lagi 8-15. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 memang dekat. Lagu-lagu yang lain tu yang tak perlu saya reveal sini. Tapi mungkin nanti penjurian akan berlaku semula lah untuk pemilihan dalam. Kalau kita tengok kali ni pula yang duet macam agak mendominasi eh. So what makes terang outstanding? Adakah kerana memang orang very the composition of the song tu ataupun cara persembahan tu macam mana? Mencipta lagu untuk duet, kalau mencipta untuk lelaki dia ada range dia. Kalau mencipta untuk perempuan ada range dia. Tetapi kreativiti pencipta membuatkan lagu untuk duet tu kita ambil kira. Kadang-kadang duet tu apa? Bagaimana antara chemistry antara penyanyi itu? Misalnya Amir Masdi dan Dayang Nur Faizah. Bagaimana gabungan harmoni yang berlaku dalam tu selain daripada kupahan dan lain-lain lirik dan sebagainya. Itu saya lihat dan live performance. Dan itu yang membawa lagu tu berada dalam the best duel lah. Ya. Kita melihat secara kita lihat secara keseluruhan bagaimana lagu itu boleh diangkat, bukan saja di peringkat kita dalam industri, bagaimana ia boleh diangkat mempunyai ciri-ciri antarabangsa daripada semua penyampaiannya, penyanyinya, struktur pembikinan melodinya dan juga persembahannya. Banyak lagu yang viral, yang yang mendapat followers yang ramai di YouTube. Tapi itu kita tidak akan terperangkap. Yang penting ialah persembahan di atas stage. Sebab saya tak payah namakan lah. Ada bagus ciptaannya, tapi dalam album tu kita dengar lain, tapi bila sampai ke live performance tidak berlaku seperti yang kita harapkan, itu sajalah. Tapi bagi saya kesemua kebanyakan, saya boleh katakan 30 lagu tu punya satu cita rasa yang tersendiri lah. Sebab cipta tu kreativitinya pelbagai. Cumanya perlu diingat macam saya kata, bukan saja dalam industri ini ada lagu balada, kesemua ada. Dan saya walaupun of course juri ada kita punya keinginan masing-masing, tapi bila kita buat juri, kita akan duduk di tengah-tengah. Walaupun lagu orang muda, tapi kita yang mengikuti perkembangan lagu semasa, kita tahulah bagaimana kita dapat memberikan markah yang sah sama pada semua lagu-lagu yang dijurikan. Producer ke kan? Macam mana? Pernah berlaku dulu. Industri ni kecil, yang nak menjuri tu tak ramai. Nampak lagu tu banyak. Tapi saya sebagai ketua juri, dari awal lagi sudah memaklumkan kepada pihak juri, sekiranya ada yang terlibat sebagai pengubah, producer, jangan menjurikan lagu berkenaan. Dan Cik Jamil dan juga bahagian produksi pun sudah pun maklum. Saya tahu perkara ini pada awal lagi. Jadi saya mengambil langkah sebagai ketua juri, tidak akan melayan keadaan sebegini ya. Kalau ada juri yang terlibat, maka dia tidak akan menjuri untuk lagu itu. Lagu itu dia tak akan juri. Dia tak juri. Kosong daripada dia. Kosong daripada dia, daripada awak untuk lagu itu sajalah. Kan? Tak ada isu sebenarnya. Sebenarnya dulu pun Helen Yap pun berlaku, tapi sebabnya tak viral. Tapi dia sendiri pun mengaku dia terlibat. Jadi
bila kita tahu benda tu, dan saya pun dah tahu pada awal, tapi bila saya perlukan kepakaran dia untuk menjurikan, sebab kita nak set juri yang lain daripada lain yang dulu itu aja. So bagi orang yang berkelulusan tinggi macam Janie Chin yang dah involve daripada zaman Sudirman ke ini, dia tidak pernah menjadi juri, tapi saya tahu dia mempunyai kepakaran untuk menjuri, dan saya yakin dia membuat pilihan terbaik dan mengikut apa yang kita telah tetapkan, tidak menjuri pada lagu Aina Abdul. Bukan dalam 30 lagu tu, semua banyakannya komposer muda, dan saya rasa inilah masa mereka dengan teknologi, dengan penyanyi-penyanyi hebat yang ada sekarang ini. Kombinasi itu telah membawa kepada satu kreativiti yang di luar jangkaan kita lah. Juga mungkin masa tempoh MCO dulu, duduk di rumah itu peluang untuk mereka melahirkan karya yang lebih bermutu. Tapi komposer, lirisis dan penyanyi itu memainkan peran ini. Walaupun kita lihat hanya pertandingan ini untuk komposer, tapi penyanyi ialah perantaraan yang menyampaikan. So sebab itu kita perlu melihat kepada live performance. Sekarang teknologi terkini dalam album tu, awak pun boleh menyanyi sedap, saya pun boleh menyanyi sedap. Contoh. Tapi yang berlaku di atas pentas yang kita lihat itulah yang sebenarnya. Dan kalau kita lihat, ada penyanyi-penyanyi terbaik macam Jacqueline berada dalam 16 lagu terbaik, tapi kita 30% saja untuk penyanyi, selebihnya daripada struktur pemikiran lagu, lirik dan sebagainya. Itu yang menyebabkan yang kita rasa penyanyi itu sedap nyanyi. Itu bukan cara kita untuk menilai keseluruhannya. Sebenarnya macam saya cakap tu, vokal tu akan datang bermula dengan ciptaan lagu, ciptaan lirik. Lepas tu penyanyi itu menyampaikan. Kalau kita lihat, kadang-kadang penyanyi ini dia menyanyi lain daripada album, dan dia dapat mengupas lagi ke arah yang lebih terbaik. Menjadikan misalnya, saya ambil contoh Marsha. Kalau kita lihat lagu yang dia datang lepas tu, album dan luar, cara dia mengupas lagu itu berlainan. Juri melihat kepada kriteria penilaian, masih lagi berpaksi kepada 40% ciptaan melodi, struktur pemikiran lagu, perjalanan lagu, kreativiti 40%, 20% itu untuk lirik. Selebihnya persembahan di atas pentas. Mungkin nanti masa pemakahan untuk AJL dah akan jadi lain, tapi struktur pemikiran itu tetap mendominasikan yang paling banyak. So penyanyi itu akan menyampaikan. Of course lah, kalau penyanyi flop, dia akan membawa kepada kepincangan, kepada pemakaian lah. Mempengaruhi. Itu kita ada pilihan untuk kategori persembahan terbaik, vokal. Jadi tak timbul masalah lah. Itu tak ada kena-mengena dengan lagu. Kadang-kadang yang menang macam tahun lepas pun, vokal terbaiknya orang lain. Yang menang tu kumpulan SOG. Jadi pemilihan vokal terbaik yang akan berentap nanti, of course lah, kita pun tahu siapa. Tapi kita akan buat pemilihan, tapi kita ada pakar juri yang vokal, dan saya akan kita akan berbincang tengok. So tak ada masalah. Cumanya kita, direction kita supaya semua pencipta dapat tempat. Kerana tak boleh kita nak bagi 8 lagu balada dalam satu pertandingan. Color tu tak ada. Jadi apa kata pencipta lain? Seolah-olah saya minat satu ni, saya terus kata pada satu genre. So kita mempelbagaikan, meraihkan kreativiti mereka. Dia saya tanya, wakil. Apa dia? Dia seorang saya tanya. Okey, ada lagi. Puas hati tak? Puas hati tak? Okey.
ada lagi? Satu. Okay. Tulis yang baik-baik lah. Kalau ada tanya soal ada netizen.